this session in this second week of lecture so we are in second week of lecture which is this is the first class of this week this one our class is the first class of this week so i will move on to 1.4 control system design yeah? so this is the last part uh, of topic one which is covered in topic one uh, which is about the control system design process. So basically, what we are going to do, what we are going to discuss today, is to discuss this sort of uh, control system design process, eh? which is the process that uh, the control engineers, eh? control engineers, do when they develop the control system. So one example eh, of the engineering engineering design. Eh? So dalam engineering design kita ada banyak. Ha? Uh, engineering design biasanya uh, kita boleh imagine uh, contoh dalam industri pembuatan kereta kan. So engineer apa dia buat adalah dia punya design aerodynamics. Ha? Itu salah satulah aerodynamics design. Eh? Itu melibatkan mechanical. right? Dalam electrical, Uh, control system design is part of them lah. Control system design adalah salah satu bidang khusus pekerjaan engineer. Lah. Uh, so control system juga bukan berlaku dalam electrical saja, dalam mechanical, dalam civil, dalam cross field yang lain, green engineering dan sebagainya, melibatkan control system design. Di mana when we talk about control de system design, ianya ada proses lah. Are the process that uh, normally what engineers follow, this process, uh, this one, two, three, four, five, six, seven, uh, seven uh, process of the control design. Uh. Okay, so basically in control engineering, engineering design. So what is the goal of control engineering design? What is the goal of the control engineering design? Basically, for the control engine design, engineering design, the goal is to obtain the configuration, uh, specification, and identification of parameters. So we are talking about parameters. That's why for PID tuning, eh, PID based control, basically what engineers do is to find the best parameter for pro proportional, integral and derivative gains. The parameters tu penting lah, eh? to make sure that uh, our the whole control process works within the the acceptable error right maksudnya control itu robust lah so that is the thing which is uh, the most important thing eh, dalam control system design adalah parameter lah parameter yang mana kita nak pastikan parameter yang kita design itu dalam satu control system itu adalah within the range lah so that that control system is robust okay so it's all about adjusting parameters so why do we adjust the parameters of the control system because to achieve the stability to achieve the stability and robustness of the control system design And then that parameters must be uh, meeting the actual needs. Eh? Kalau kita ada kita set goal, goal kita adalah untuk adjust the parameter supaya that parameter meet the actual needs. Eh? Okay. So ada tujuh proses. Ah, eh? there are seven main building blocks. As you can see, one, two, three, four, five, six, seven. So, this sort of flow ada tujuh building blocks lah in control system design process. But basically, for these seven building blocks, it is divided into three groups. Ah, three groups. Which is the first one is establishment of goals, variables to be control and specification. Nanti saya akan pergi satu persatulah berkenaan each of this group. Ah, group pertama, uh, group kedua adalah system definition and modeling. The third group is control system design, simulation, and analysis. For the first group, it has three building blocks. One, two, three. For the first group, uh, group. The second system definition and modeling, has two. The third group, control system design, simulation, and analysis, has two. Two building block. But basically, in the control system process, group one applies only once. Maksudnya kita kena define betul-betul lah kita punya goal, kita kena identify betul-betul dia punya variables variables to be controlled. And then finally write the specification in terms of performance lah, performance metric biasanya. Bila kita nak evaluate kita punya parameters tu, kita perlu ada standard lah, betul tak? Kita perlu ada benchmark ataupun standard. okay that is what we call as the performance metric so performance untuk control system design to must be achieve that sort of standard that we are that is the thing that we are talking about uh, this one uh, this control block which is write the specification specification means we determine the certain standard that we want to achieve for that control parameters okay so uh, if if the whole process ah, dalam uh, group kedua dan group ketiga ni satu dua tiga empat building block ni kita buat modelling kita buat uh, optimization dan sebagainya katalah control system design itu masih lagi fail to achieve the robustness that we need so we need to move back lah we need to go back to the block number 4 maksud so, kita kena buat balik eh? in terms of establish the system configuration kena configure balik lepas tu berlaku proses tu dalam loop lah ha dalam loop untuk empat proses ha, ni berkaitan dengan uh, modeling dengan uh, simulation dan sebagainya lah kat sini eh Okay, for this first group uh, the one that i highlighted in red here which is belongs to the first group eh Which is the first block is we set the goal. Let's say I want to design a control system for motor to turn the flywheel. Motor to actuator. Saya nak motor saya tu pusing flywheel. Contoh dalam electric car, dalam electric car, dia sebenarnya ada motor banyak ah. Ada kalau setengah tu dia ada empat motor yang berada di setiap tayar ada yang menggunakan satu motor dengan gearing ada gearing kan satu motor besar dan gearing untuk kontrol tayar depan saja ataupun tayar belakang saja ataupun keempat-empat tayar four wheel drive so dalam electric car electric vehicle motor biasanya akan pusing uh, dia panggil flywheel flywheel tahu kan flywheel biasanya flywheel ni dia punya function is to rotate lah untuk rotate dan flywheel ni sifat dia dia menyimpan tenaga sebenarnya. Dia it is a temporary energy storage device ah uh, flywheel ni dalam uh, engine. So motor tu akan pusing flywheel. Okey. So itu adalah prosesnya. Motor adalah actuator, flywheel itu adalah uh, dia punya proses. Dan the whole thing adalah plan lah uh, dalam satu control system design berkaitan dengan yang tu, kita panggil plan kan. So let's say I want to uh, control my motor speed to to uh, adjust the speed of flywheel, okay? So in that case, my control goal is to uh, control the speed of motor accurately, right? And then move to second block, which is identify the variables to be controlled. Yeah, ini senang lah. Since we are talking about uh, speed of the flywheel. Uh, the first variable that yang terlintas dalam kepala kita adalah velocity. Okay, kita nak control the velocity or the speed of the flywheel. So that is the the main variable involved, which is the out variable that we are targeting. Okay, dalam control system design. And then the third one is write the specification, meaning that in our control system design of uh, turning the flywheel, controlling the flywheel, Of the engine or the electric car engine, uh, kita nak uh, kita punya design itu meet the specification. Maksudnya uh, in terms of performance metrics lah. Uh, kalau you write your own notes ah, make sure that you write metric ni M E T R I C ya, eh, metrics, not metric ya. Eh. Ini salah ni. So performance matrix means uh, performance specification kita letakkan satu uh, dia macam uh, standard lah ha? macam saya cakap tadi. Uh, specification means performance metric which is the standard that we want our control system design to achieve. Kalau tak sampai standard tu maksudnya kita punya the whole control system design itu masih lagi bukan robust enough ataupun masih lagi tak sampai target lah right. So, antara contoh-contoh performance matrix which is in terms of good regulation against disturbances. Maksudnya, dari segi disturbance, gangguan daripada luar itu, sejauh mana dia dapat achieve that error specified for external disturbances. Bila kita letak kita punya control system design itu dekat real environment, one of the thing that we must consider is the effects of uh, external disturbances huh? okay number two here in terms of performance metrics, uh, desirable responses to command maksudnya uh, katalah uh, dalam control system design itu ada step change in voltage itu command lah huh? macam kita nak tukar uh, step change voltage contohnya ataupun in, uh, frequency Ah, ha, dalam variable frequency drive dia sentiasa bertukar frekuensi. Kita control motor menggunakan driver kan? So driver tu biasanya variable frequency. Maksudnya dia dia sentiasa bertukar bergantung kepada output. Okay, macam uh, aircon yang menggunakan uh, sistem inverter kan? Ha, dia akan sentiasa berubah-ubah. Maksudnya speed uh, speed motor itu dia control supaya speed motor tu berubah mengikut uh, feedback dia, mengikut feedback jadi akan sentiasa ada command lah, contohnya ada step change in pulse eh? ada step change of pulse impulse response kan uh, ada step change so, dari segi command itu, S macam mana motor tu kita perlu adjust supaya dia betul-betul follow that step change ha. so, saya nak lukis sikit, tak boleh kat lah sini sebab saya menggunakan laptop dan agak terhad ruang ni nak share saya punya tablet pun tak boleh uh, basically itulah if you can imagine that if there is a step change in demand of the fuel in demand of the uh, voltage level in demand of the frequency for example how much that control system can meet that demand huh? how much it can respond to that demand, that command. Okay, uh, itu berkaitan dengan nombor dua dah. Uh, realistic actuator signals, ah, huh? um, realistic actuator signal, actuator means motor lah. Uh, daripada driver kepada motor itu, uh, maklumat yang diberikan kepada motor tu mestilah yang bertepatan lah. Huh? Kalau uh, driver tu akan tukar frekuensi kepada Uh, 5,000 frekuensi kepada 5,500 frekuensi. Dia naik 500 kan. Lah. Semasa so tu, uh, signal tu mesti 500 lah naik. Bukan uh, 550, bukan 450 kan. Okay. Dari, dari segi uh, signal lah yang kita hantar kepada actuator. Okay. And low sensitivities. Uh, if uh, too sensitive... Uh, the system cannot be too sensitive lah, kalau terlalu sensitive means that it is uh, easily to be uh, unstable ha? akan mudah berlaku instability yeah? dan uh, bila dia berlaku error dia akan terus, error tu akan terus uh, pernah tak dengar macam numerical error apa semua tu kan ha? boleh kita design something bila dia dalam era yang kita set tu dia tak akan uh, jadi gila kan? lah <laughs> macam cakap macam tu lah dan, uh, kalau you design circuit pun macam tu microcontroller ke kan? microcontroller uh, you buat project final year project guna microcontroller Arduino ke apa uh, kalau uh, within that era okay dia okay So bila katalah uh, line follower robot ke apa semua kan dalam kuliah saya sebelum ni saya bagi tugas student buat line follower robot. Dan sekarang ni Dr. Bayah yang ajar. Uh, biasanya student akan uh, uh, menghadapi masalah lah bila uh, uh, dia punya program code itu dia macam dia gila, dia macam lari. Huh? Program code dia lari kita dah download lah coding kita masuk dalam microcontroller tu. Tapi after sometime dia berlaku uh, disturbance lah, ada mungkin dari segi voltage dia low ke sebagainya. Code tu dia hilang ataupun code tu macam tak nak nak baca oleh chip ataupun driver lah. So dia akan bila motor tu sepatutnya apa line follower robot tu sepatutnya gerak straight. Dia bergerak pun dia pusing dia jadi macam ah uh, loss itu maknanya control system dia dah tak betul lah tu. Dah tak uh, beroperasi dalam, within the area that we specify. Hmm? Maknanya parameter dia dah dah lari. Okay. So, uh, finally is robustness. Ha? Ada performance matrix. Ha? Kita boleh set in terms of robustness. Ha? So, dalam modeling itu, bila kita run by simulation, ha? kita buat optimization. So, after that optimization, we can say that uh if all of the parameters meet this uh, system requirement means that our design system is robust okay so basically in terms of specification ni uh, in general what we uh, we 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 determine is to make sure in terms of uh, performance metric adalah what we all determine based on this examples ha huh? just to make sure that uh, how our closed loop system should perform ha? so we does performance lah. so we design closed loop system we must make sure that we have all of these specifications upon part of it eh? okay second group okay second group which is the first building block of the second group which is establish the system configuration okay Sebelum kita buat simulation, uh, the, next block adalah simulation. Uh. Sebelum kita buat simulation, kita kena establish the system configuration. But, okay. Basically, system configuration yang dimaksudkan dengan system configuration tu adalah control block diagram lah yang ada feedback. So, basically, control engineers biasanya dia yang belakang belakang ni banyak lagi lah sebenarnya dalam controller, dalam actuator, dalam proses ini akan ada modelling, ha? kan ada modelling, ha? state space, ke uh, transfer function semua ada belakang ni. Kalau you all buka uh, simulink ya, Simulink control block kan Simulink control block dalam lab tu, kalau klik-klik dalam tu akan ada model. Ha? Dipanggil klik belakang mask tu, dia akan ada model. Kalau kita lihat kat depan macam ni, dia ada dia ada macam control block je. Okey. Ah, itu contohlah ah, dalam ah, control system engineering design and process. Siapa yang ajar simulink ya? Ah? Dr. Salisa ke? Okay, so basically in system configuration, we determine what what is the controller, what is the actuator involved, what is the process that we we want to control. Okay, and then what type of sensors huh, ah? What sort of measurement that sensors do in this closed loop of a uh, closed loop feedback control system? So basically, uh, we design in terms of this uh, control block diagram lah, like this, which is the feedback control block diagram. Let's say, uh, saya nak design tadi uh, lah flywheel. Saya nak pusing flywheel menggunakan motor. Okay. So apa dia punya proses? Proses adalah Flywheel tu sendiri ya, proses tu ada flywheel, rotating device kan, okay? Proses itu ada flywheel, ada shaft sambung ke flywheel daripada motor, ya. shaft pergi ke motor, motor itulah sebenarnya actuator. Okay, That DC motor, uh, basically DC motor lah stepper ke ataupun uh, servo motor, macam-macam jenis motor pula eh, uh, so for the motor to operate, it should have some sort of controller. Okay, ada controller. Apa apa dia controller tu? Contohnya motor punya driver lah. When we talk about motor punya driver, meaning that we are talking about electronics, eh? electronics control of that motor. Basically, motor punya driver ni uh, dia ada uh, VFD, uh, eh? Vari variable frequency drive variable frequency drive variable uh, frequency drive itu paling common lah okay? ataupun vsd lah variable speed driver variable uh, speed drive so ada driver ada motor ada flywheel itu contoh simple lah dari segi uh, rotating flywheel uh. so bila speed berubah uh, yang kita nak tu, dia akan ada sensor lah, which is the speed sensor. Dia hantar kepada feedback. Hantar kepada feedback, compare uh, dia punya command lah. Eh? Command. Ini reference ni sebenarnya command lah. Berapa speed kita nak. Macam kita nak accelerate kan. Eh? Kita nak accelerate kereta tu, nak naik bukit. Of course lah, kita tekan kan. Kita tekan. So, dia akan demand for more current to be supplied to the motor lah. To make sure that the motor increase the speed. So dari situ uh, bila ada error berapa berapa kita nak uh, dalam kita accelerate tu berapa kita nak uh, increase increasekan current yang kita nak. So controlling ni akan proses lah. Okay controller ni ada gain dia lah ada gain ada gate uh, electronic gate dan sebagainya sini. Uh, inverter sebenarnya inverter switching dan sebagainya dalam ni dia akan uh, bagi command kepada motor berapa current kita perlu Uh, supply kepada motor dan motor akan pusing lah, pusing the flywheel. Sort of a closed loop system uh, punya proses. Ha. Okay, and then once we configure our system, okay, once we configure our system, maksudnya semua plan ni dah jadi, dah macam ni, dah okay semua. Then we move on one by one uh, for each part of the block. Ha. If each part of this block which is controller block, actuator block, which is process block, sensor block semua ni what we do is to do the modeling. Okay? Which is this is gonna be the one of the most uh, challenging part lah. Uh, benda ni lah yang sentiasa menjadi isu. Kita nak modeling dynamic system ni we must consider a lot of things ah ha, termasuk uh, disturbances Uh, we must also consider some assumptions. Ha? Uh, sebab ada limitations. Ha? Bila kita buat modelling, kita kadang-kadang kita mampu buat sehingga steady state. Dia. Steady state modelling saja. Tapi dalam sistem betul dia ada transients. Ha? Transients dia ada instability, dia ada disturbance macam-macam uh, lah. Itulah challenge in terms of control system design engineers. Macam mana dia nak dapatkan model? yang betul, yang tepat dengan certain assumption dan macam mana dia, dia, dia pergi kepada satu paling simple design, paling generalized design which is kita panggil transfer function ha, dalam mathematical modeling nanti kita akan pergilah contoh uh, modeling in time domain lepas tu kita convert kepada frekuensi domain dan after that kita dapat GS GS itu adalah dia punya transfer function lah Ha. Okay. So, modeling basically kita buat dalam bentuk blok ataupun dalam bentuk transfer function blok ataupun dalam bentuk kita panggil lah uh, state variable lah. State variable lah. Simulation block ataupun state variable lah. Okay. So, modeling proses kat sini ya. Okay. The third group is uh, describe the controller Describe a controller and select key parameters to be adjusted. So the whole goal is to adjust this parameter. Lah. So once we do the modeling, kita akan ada variables. Variables tu ada yang terlibat secara langsung dengan control system process. Meaning that we have to assign that variables as parameter. Parameter yang penting lah, the key parameters. Huh? That control system process. So, basically kat sini kita buat, uh, kita punya parameter design lah. Parameter design Eh. Okay. So, parameter design maksudnya parameter untuk actuator, parameter untuk sensors, eh. parameter untuk motor, so on so on lah. Okay, that is the... Uh, the third group ah huh? this is the third group which is in terms of a uh, controller design ah huh? biasanya controller design ni melibatkan amplification lah amplification amplifier amplifier circuit uh, saya bagi contoh tadi inverter kan ataupun rectifier yang control motor kan motor biasanya dia punya driver tu rectifier so dalam rectifier tu of course lah akan ada step step up, step down, change of uh, gain, eh? rectifier ni biasa menyebabkan gain ya. Eh? So ada signal input kita nak increase ataupun decrease. So fungsi rectifier macam itulah. Right? So dalam electronics rectifier tu melibatkan comparator circuit. Eh? Comparator circuit. Alright? So it's about the process of uh, bahagian ni. Saya tunjuk ah. Huh? Bahagian ni. Controller bahagian ni lah. Process of error. Lah. Process of error. So, rectifier ada dalam ni. Dalam driver ni. Uh, inverter ke apa semua lah. Dalam driver motor ni. Dia akan process the error lah. So, this is this part belongs to the. This block. Lah. Okay, sekali lagi. This part belongs to. This block lah. Okay, controller setting. To make the. Uh, dalam ni ada key parameters lah. Key parameters that we need to make sure that uh, let's say error processing ada parameter untuk controller to make sure that error processing at its uh, dia panggil, kita tune supaya dia, macam PID kan uh, kita tune supaya dia dapat process itu uh, bila ada step change dia akan terus dapat meet the demand of that step change right okay And then finally in terms of uh, performance lah. Uh, performance. Yang mana adalah ketujuh uh, blok yang ketujuh ni optimize the parameters and analyze the performance. Uh. Once we run our simulation model okay after that that simulation model must be optimized to make sure that it meets the the best condition. Uh, the best uh parameter settings that we need. Okay. So finally is optimization lah, of that parameters to make sure it meet the system performance. Doa so, sini berlaku macam uh, parameter adjustment. Uh, performance uh, is the is it the performance uh, specification has been achieved? Ha, Kak sini lah berlaku. Sini so, berlaku proses yes no. Lah, uh, berlaku proses uh, kita panggil closing the loop eh ah uh, mana dah uh, specification ni kan kita letak specification ni huh? good regulation against disturbance desirable response to command realistic actuator signals low sensitivities robustness huh? kita letak performance metric itu adakah uh, sistem model kita kita run the model adakah it meets all those system performance okay, ah uh, kita specify performance tu dan kalaulah uh, it, it doesn't meet the performance in terms of parameters design itu masih lagi tak achieve stability masih lagi ada numerical errors masih lagi uh, bila kita test dia bergerak ataupun bila kita dah download ha, coding kita kan dalam the design kalau kita pindah ke hardware kita dah download kepada hardware dan kita test dia macam gerak macam tak betul kan itu kita kena ulang balik eh. We have we we have to repeat the the process which is up to this number four block which is to re-establish the system configuration. Alright, so itu okay itu berkenaan dengan uh, that control system design process. Uh. Basically we have seven block lah uh, building block ah uh, sini dan melibatkan tiga group uh, of the process. Dan saya dah explain one by one for each of the process. But basically dalam buku DOF ini sebenarnya uh, setiap chapter itu dia akan design supaya dia follow. Uh, dia follow semua proses ni. Okay, tapi chapter tu dia macam bagi-bagilah. Uh, kalau kita nak pergi kepada semua buku yang di cover oleh uh, draft itu memang Uh, kita tak mampulah untuk habiskan dalam syllabus ni saya akan pick up beberapa uh, component which is I think uh, you punya level lah you punya level eh? sebab you you didn't uh, learn engineering this apa Awak uh, bukan daripada background engineering applied science dan basically you are not from not all of you from electrical background kan so maybe it will be hard for you lah to to go through all the materials uh, covered dalam buku teks tu that's why saya just pick up uh, some relevant points uh, dalam tu chap certain chapter saja saya ambil uh, mungkin chapter-chapter yang awal sajalah uh. but basically if you are interested in control system design you can uh read uh buku draft ini memang buku draft ini sangat baguslah dan digunakan di mana-mana saja a uh, institution kan bila saya tengok saya cari materials uh, course course uh, uh, material lah saya nak develop this course material saya browse most of the universities in Australia yang yang electrical engineering lah uh, dia akan menggunakan oh, ataupun ogata lah sebagai Book of text. Right? So uh for further readings. I will let you uh, do your self-study. Right. For further readings, I will let you do this your self-study at home. Just pick up some points and write your own notes. Lah, which is uh we have a lot of things here uh, covered in this topic one of uh textbook, but basically this is some of the summary. Uh Tamas Kali, the key elements of mechatronics, eh? key elements of mechatronics. Uh, mechatronics ni dia tak muncul lagi. Sebelum ni dia ada electronics, dia ada mechanical, dia, dia separate. kan yeah. So sehinggalah pada tahun uh, 1970, Jepun lah. Uh, Jepun lah yang introduce perkataan mechatronics. Ha. Uh, mecha, electronics. Uh. Orang Jepun memang macam tu. Ha. Uh. Dia suka shock, shock. Dia combine dua benda. Uh, dia jadikan satu perkataan. Memang dia suka macam tu. Ah uh, gangguro, ada satu dulu ah uh, term eh gangguro. Gangguro ni gelaran kepada orang-orang muda, remaja yang dia hitamkan kulit dia. Dia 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 suka hitamkan kulit dia. Lepas tu dia buat rambut kerinting-kerinting macam tu. Dia nak tiru macam orang ber berkulit gelap eh sebab Moss bagi Japanese dia ni cerita-cerita penglipularan sikit. <laughs> Most of the Japan ni dia dia memang uh, a suka lah, sukalah macam kulit tu nampak gelap-gelap sikit kan. Macam terbakar sikit eh. Ya. Ada macam lelaki kan nampak Macu macho lah sikit kan. Perempuan pula dia memang suka lain daripada orang kan. So ada gelaran lah untuk mereka ni. Dia dia pakai lipstick pun warna putih, dia it kulit dia dia bagi burn lah, hitam dia siap, cak pergi ada dah skin skin punya treatment lah dia buat bagi hitam so mereka-mereka ni kita dia, uh, orang Jepun panggil gangguro. guro uh, gang tu satu perkataan guro ni satu perkataan guro tu hitam lah Gangguro ni gan ni macam merujuk pada remaja tu kot. remaja yang mungkin uh, budak sekolah lah eh, budak sekolah dia panggil gangguro. Jadi combine ayat tu jadi gangguro. Perkataan baru lah. Lebih <laughs> banyak lagi. Uh, Menarik lah. Uh, tapi digunakan sampai sekarang. Uh, mechatronics. Uh. Mechanical plus electronics. Jadi mechatronics. So mechatronics ni adalah uh, background lah bagi robotics. Uh. Background bagi robotics. Dalam, uh, saya tak pasti dekat Malaysia ada tak uh, universiti yang ada fakulti tawarkan program robotics, tak ada saya rasa tak ada kot yang paling hebat pun dia akan pergi kepada advance control macam tu lah berkaitan dengan control juga, ha? ataupun mechatronics uh, kalau dekat universiti saya belajar dulu memang ada lah, robotics punya department, ada robotics punya department so lecturer dia pun campur lah ada lecturer mechanical ada uh, lecturer electronics ha? ada senior masuk uh, program tu sekarang dia, dia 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 macam jadi tak betul <laughs> mungkin terlalu tinggi lah kot level lah uh, dekat je pun tak apalah ada mechatronics department ada robotics uh, program eh. Uh, nanti you all okay. dah ada generasi baru ada anak-anak apa semua boleh Anta belajar robotics. Right, next adalah hybrid fuel vehicle. dia combine fuel fuel ataupun petrol dengan dengan motor lah, motor daripada electrical motor. Ini contoh jelas kereta sensi ya. kalau tersempat dengan sensi, parking sebelah-sebelah, minta sensi, sensi tolong buka enjin nak tengok. bila buka dia macam ni lah. Toyota hybrid system teknologi daripada Toyota dia combine uh, braking pun akan hasilkan tenaga juga eh. uh, hybrid system Toyota Prius ah eh. Toyota Prius tapi in terms of pick up eh, kalau dekat traffic light uh, eh, kereta sensei sebelah kereta awak sebelah my view awak kan ni sensei cuba ref ajak sensei blumber dekat traffic light sure dia tak naknya kan? kereta dia pick up dia slow sebab kereta hybrid memang macam tu. Dia tak ada pickup. Okay. Then uh, wind energy uh, ada teknologi berkaitan dengan control melibatkan mechanical, electrical, uh, aerodynamics uh, semua terlibat dalam green engineering ni. So sekarang ada teknologi di uh, Jerman yang yang boleh uh, blades itu berpusing dalam keadaan Wind, low wind speed eh. walaupun wind speed itu dalam 3 hingga 5 macam tu masih lagi uh, dia boleh berpusing dan menghasilkan uh, tenaga elektrik embedded computers, embedded control oh. uh, ini antara ada yang wearable sekarang embedded kan uh, wearable pun ada uh, ini salah satu contoh uh, apa ni Rover lah kan? Ha? Uh, rover Rover dekat space ya. Eh? Student ber Rover constructed around the compact RIO by National Instruments Inc. Dalam ni semua ada eh? embedded. Eh? Embedded means komputer ada dalam tu. Then uh, the evolution of control systems and robotics. Eh? You can see that. Uh, from low to high eh. Sekarang kita dah ada uh, intelligence system. Semua berlaku dalam cloud dah sekarang. Control berlaku dekat cloud, data-data hmm? big data semua. Ah. So dah ada advance lah. Eh? Advance. Semua macam uh, contoh doktor, doktor boleh operate di China saya rasa ada. Dah dia tunjuk satu video kan. Eh? Doktor dah boleh operate patient dia pada dekat lain dia ada tempat lain dia boleh operate guna robot lah. dia boleh operate guna robot dia buat operation patient dia ada dekat lain guna robot ha, macam dalam keadaan pandemik ni jugalah kita nak bagi ubat contoh ha, nurse nak bagi ubat <laughs> dekat patient yang kena covid dia mungkin boleh guna robot lah ada robot arm lah, bagi bagi ubat kan. dia berada tempat lain kan so benda tu berlaku dekat cloud ha. control berlaku dekat cloud Okay. Uh, bila bertambah dari segi connectivity, ni smart grid lah uh, kalau dekat Malaysia the grid is not smart enough huh? we cannot see uh, many sort of uh, wind turbines uh, uh, ataupun solar generator, tak ada kan kita dapat lihat jugalah kalau ikut highway di timur barat apa, ataupun uh, highway ke KL tu kan dekat tepi highway dekat gambang tu ada kan solar kan besar solar dengan that's part of our uh, large scale solar solar farm lah but basically uh, dia punya uh, smart grid network ni dia macam ni lah dia ada internet uh, dia ada communication system dia ada skada skada atau skada supervisory control lah supervisory control Uh, ada sort of uh, Distributed generation Ada control station Ada transmission distribution dan sebagainya Smart grid ni Sampai satu tahap Katalah uh, Awak keluar rumah awak tak perlu tutup pun TV uh, Smart grid ni Akan tutup TV uh, Sampai Satu tahap uh, Kalau dah ada uh, Electrical appliances Kita boleh control daripada rumah kan daripada handphone. Daripada handphone kita boleh control. Ada. Semua device tu dah connected dah. Macam wifi tu uh, sampai satu tahap kita kena upgrade sentiasa wifi kita supaya dia boleh support, support banyak device. Aircon pun pakai wifi. Uh, peti sejuk pun pakai wifi. Kipas angin pakai wifi. Semua wifi lah. Itu bukan dari segi device ini saja, device uh, Uh, mobile device kan uh, macam tablet ke handphone ke itu memang kita dah lama dah sambung kepada tu sekarang electrical appliance pun connected to the device let's say uh, you ada coffee machine kat rumah kan okey balik kerja nak nak uh, minum kopi tapi tak nak buat eh boleh kerja boleh setting okey coffee machine sampai saya sampai ke rumah pukul berapa sampai kat coffee machine tu dah ada dah air dalam cup. Kita boleh minum dah. Sampai satu tahap tu lah. Dan kalau ada penggunaan dekat, dipanggil demand side management. Eh. Kalau ada penggunaan yang lebih dekat rumah orang tu, sistem akan adjust supaya uh, demand dia jadi jadi kurang. Uh, ha. masa tu lah ada self generation dan sebagainya lah. Ataupun dia kena pakai storage, eh, energy storage dia. So grid ni melibatkan power flow sebenarnya. Uh, generation dengan uh, demand ataupun pengguna uh, consumption tu mesti dia sentiasa balance. Lah. Kita generate lebih, kita kena uh, consume. Kalau kita tak consume, dia akan terlebih generate, dia akan menyebabkan macam-macam isu lah. Begitu juga sebaliknya, kalau demand banyak, demand tinggi, generation kurang, dia akan menyebabkan uh, apa macam berlaku power trip dan sebagainya tu kan. Ha, itu melibatkan demand lebih daripada generation. So dalam smart grid ni dia sentiasa balance. Ha? Generation smart, sentiasa dibalance balance. Ha? Dengan teknologi-teknologilah. Control system. Uh, sensors. Salah satu contoh sensors. Yang uh, kalau you all ambil machines kan. Pernah belajar tak? Uh, distribution transformer. Ataupun transform, uh, current transformer. Itu adalah sensors yang digunakan dalam smart grid. Uh, ini adalah salah satu contoh untuk berkaitan dengan control of the speed of the rotating disk. Eh. Ha, kita punya kita punya apa? Ni. Panggil apa? Hard disk kan? Hard disk yang mechanical punya. Yang ada motor kat dalam tu. Hard disk yang ada motor. Yang ni pun ada motor. Eh. Bila saya sambung pasang dengar bunyi, bunyi kan? Ada motor kat dalam. Ni lah ya, motor macam ni ah ya, Dalam uh, motor untuk rotating disk. Ha? Uh, kalau yang baru punya dia panggil solid state kan. Solid state kalau dengar bunyi tak? Tak bunyi eh. Kalau uh, hard disk yang solid state disk ni SSD tu. Dia dengar tak bunyi sangat. Sebab dia solid state. Dia ada semiconductor yang... yang uh, buat apa yang buat apa uh, panggil apa <laughs> uh, untuk save data apa semua tu lah memori uh, memory yang sistem uh, lama pakai yang macam ni lah ni open loop ni ada close loop okay uh, rotating disk lah uh, block glucose okay, uh, ni teknologi berkaitan dengan health lah huh? Ada lagi lah macam-macam ni dalam ni uh, Blok bukus control macam mana The evolution of uh, uh, Data capacity Hard disk lah uh, Daripada uh, Mechanical drive untuk hard disk Kepada solid state drive Kepada terabyte Capacity sekarang Eh. Sekarang dah terabyte 10 terabyte pun saya rasa ada lah So, bila ada demand in terms of uh, cloud computing, uh, semua e-commerce kan, e-commerce dia maintain dalam cloud. Uh? Semua dia maintain dalam cloud. So, dia perlukan banyak backup. Uh, Di situlah perlunya energy storage ataupun uh, data storage. Energy storage pun penting. Data storage pun penting. Okay, A disk drive, uh, hard disk tadi. Ada uh, mekanisme macam ni. Uh. Kat tengah ni ada motor. Uh, ni motor juga. Okay, ni motor. Motor ni sangat powerful lah. Saya pernah tengok video YouTube. Ada orang tu, dia ambil motor ni, motor dalam hard disk. Dia buat 3D printer. Boleh lah nak buat projek final year. Dia ambil motor dalam hard disk. Dia buat 3D printer. Ha, tengok. Boleh buat. Asalkan jadi content. Orang pun patut kreatif macam tu lah. Okay, and then ada uh, the skill check. Hmm, ini untuk skill check lah. Ha? Uh, untuk figures untuk skill check. Skill check maksudnya. Uh, mungkin saya akan bagi soalan-soalan. Uh, figures dia macam ni lah. Uh, ada figures untuk soalan-soalan tadi. Okay, so untuk hari ni kita habislah pukul 10. Dalam 5 minit sebelum. Dan siapa yang belum uh, record attendance. Yang ada klub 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 masuk keluar masuk keluar tadi tak stable tu ha, boleh uh, record attendance dalam tempoh 5 minit yang mana ada kelas lepas ni boleh keluar dululah ya yeah. okey saya habis uh, kuliah untuk hari ni kita jumpa lagi esok saya tak pasti sama ada saya perlu operate pakai laptop lagi ataupun besar kemungkinan lah. Masih lagi macam ni ya. Masih lagi menggunakan laptop dan bercakap aja tak berhenti. Lepas tu kita berhenti sekejap uh, dah pertengahan tu kita sambung balik. Saya nak share saya punya tablet, uh, writing apa semua tu. Nanti notes pun juga saya akan bagi lah. Saya akan bagi notes. Ha? So harap kita jumpa lagi lah esok dengan keadaan yang lebih baik lah. Situation Sekarang dah start hujan kat tengah tu. Okay. See you all. See you tomorrow Eh. See you all tomorrow. Yeah. Okay, thank, you. thank you. You can go to the next class. Eh? Thank you, Doctor. Uh -huh.